Kira kalau RM40 seorang, kalau kat Ipoh ni struggle lah. Kira saya tak salah orang lah saya jumpa ni. RM3 lah bang kan? RM3. Yang nipis, yang tebal RM3. Dia pupuk leko ni abang ambil di mana? Ini lah dekatnya Pengkalan Gate. Orang kita buat Pengkalan Gate. Pengkalan Gate kat mana? Dekatnya Sejarah. Oh, dekat area Pengkalan ni ke? Dekat belah kiri. Oh, belah kiri ya? Oh, oh. Sebab produk Muslim lah. Produk Muslim lah. Support BMF lah. Ya. Berapa tahun dah berniaga bang? Sini saya baru lagi bang, dalam 5-6 bulan tu lah. Oh, baru 5-6 bulan lah. Tapi saya banyak tukar mereka sebelum saya pakai air goreng. Oh, sebelum air goreng? Air goreng. Di mana? Kampung Temiang. Kampung Temiang, masuk kampung dalam tu? Ya, saya. Okey. Saya stop. Saya masuk ke malam. Aku jual otak-otak. Macam-macam niaga lah. Lepas tu, saya orang pahit manis semua saya rasa. Sekarang saya turun sini. Okey. Saya buat kat sini. Alhamdulillah. Sambutan okey. Sambutan okey Alhamdulillah. Yang tu abang eh? Itu abang saya, abang. Abang saya dia handle bagian masak. Dia masak masak, dia jual. Tengah-tengah panas bang eh? Panas bang. Apa nak buat bang? Cari rezeki bang eh? Bang. Okey, buka hari-hari? Isnin sampai hari Sabtu. Isnin? Isnin sampai hari Sabtu. Ahad cuti lah? Ahad cuti. Hari Jumaat setengah hari saya balik semayang. Saya tutup sementara. Oh, tutup sekejap. Hari Jumaat? Jumaat. Tutup solat Jumaat eh? Solat Jumaat. Okey, ini lokasi depan Maybank eh? Depan Maybank. Depan Maybank, Syasyan 18. Ahad saya masuk lokin lah. Oh, Ahad masuk lokin? Kami masuk lokin. Lokin pagi kan? Haa. Lokin lagi, ramai orang? InsyaAllah, alhamdulillah. Memang ramai lah. Berbaloi lah mereka sana. Ya, ramai. Macam abang bawa motor macam ni senang. Haa, betul-betul. Kan? Ni pun daripada Amnan Itiah. Oh, Amnan Itiah bagi? Dia kasi percuma caga emas. Oh, caga emas. Oh. Maksudnya abang ada dapat bantuan zakat dah? Ya. Oh. Taklah, tapi sebab kami dekat saya Malaysia. Okey. Jadi dia tahu kami niaga, kami guna motor kan. Dia okay. Nak sahabat yang akan guna motor tu bukan simpan kan. Alhamdulillah terpilih. Dia bagi terpilih Alhamdulillah rezeki. Dengan 13 biji. 13 biji Okey. Jadi abang dua beradik je ke? Ada di beradik lain? Tak, maksud saya asal Johor. Johor. Saya sampai sini saya dua beradik kat Ipoh. Oh, dua beradik di Ipoh. Adik-adik yang lain ada sekolah lagi apa? Tak ada, semua saya last. Okey, oh yang bongsu. Yang bongsu. Kata KL Sabah. Abang umur apa? Saya umur 33. 33. Sebaya kita. Abang mana ni? Saya dah 42. 42 eh? Kahwin bujang lagi bang? Dah kahwin bang. Kahwin dah? Anak orang? Masa ni bini saya mengandung. Baru 9 bulan. Oh, bini tengah mengandung? Tunggu masa ni lah. Tunggu masa untuk dapat baby baru ni. Alhamdulillah. Rezeki bang. Rezeki anak bang. Rezeki anak. Isterinya kerja? Tak bang. Oh, tak kerja? Memang abang inilah hasil pendapatan family? Ya bang. Dia strong juga ni? Ya bang. Oh, struggle juga kan? Ya bang, jujur. Sehari... bersih dapat 100 untung. Jujur. Saya handle macam ni. Ini saya handle banyak kawan. Dia tak. Okey kak. Dapat 100 bersih. Bersih tu sebenarnya tak kira sangat lah. Okay. Tapi lepas solat tu ada rasanya. Lepas solat ada. Ada hari kurang, ada hari lebih. Ada kira lebih. Kira selalunya kalau nak betul tepat ni dalam 70-80 lah. Syabat. Bersih kan. 70-80 bagi gaji kat abang lagi.
Kira partner lah. Kalau contoh 80 kira separuh seorang lah. Kira kalau RM40 seorang, kalau kat Ipoh ni struggle lah. Kira saya tak salah orang lah jumpa ni. InsyaAllah. InsyaAllah mudah-mudahan masuk YouTube ni kan bertambah pelanggan InsyaAllah. Baik abang ni, ramah ni. Oh, Asyaf memang orang Johor eh? Ya, bang. Iman, saya nak tanya. Ini musim hujan ni kan? Pernah meniaga tak habis? Ada, bang. Ada. Kami pernah meniaga, penuh tak habis. Penuh macam ni tak habis? Kena hujan. Kena hujan. Betul, kami masak, okay. Kami agihkan kepada surau atau bagi miskin. Budak-budak ke jalan, kita kasih sedekah. Oh, abang sedekah. Besar hari pahala tu, bang. Itu saya sedekah. Ya. Yeah. Payung patah pun ada, bang. Siang tu. Oh, pernah payung patah? Oh, tu ikat dah tali guna, bang. Tak mampu beli payung patah dah. Okey, bang. Macam mana sekarang ni meniaga dengan ekonomi yang tak menentu sekarang ni, kan? Abang rasa macam mana? Itulah. Ekonomi kita tak cantik sekarang. Eh? Struggle lah. Memang agak susah siap. Tapi kita kena kuat, kena tabah, kena tetap. InsyaAllah, yes. InsyaAllah, rezeki akan datang. InsyaAllah. Betul yakin. Jangan sesekali putus asa, bang, kan? Jalan terus. Jalan terus. Oh, saya duduk sekejap je tadi kat sana. Rasa panas. Macam manalah abang tengah goreng tu? Oh, beli dah siap paket-paket eh? Haa, dah siap paket. Paket sekilo-sekilo. Tak payah nak potong-potong dah. Kan? Senang kan? Abang ada jual juga yang satu paket ni? Tak ada? Ada kan? Kalau macam ni jual berapa? Ini saya jual satu paket RM9. RM9? Yang ni sama juga? Sama juga. Maksudnya kalau orang nak beli yang belum goreng pun boleh? Boleh. 4 orang. 4 orang anak? Oh, kos tinggi juga ni. Anak semua sekolah? 2 orang sekolah, 2 lagi belum sekolah lagi. 2 orang sekolah, 2 orang belum sekolah lagi. Ya. Ini yang bongsu kan ni? Ha, ni bongsu. Step meniaga pukul apa? Saya step meniaga daripada pukul 9 sampai pukul 4 petang. 9 pagi? Sampai 4 petang lah. Yelah, kena buka pagi pasal petang hujan sekarang kan? Nak harap petang. Nak harap petang hujan sekarang, takut tak habis pula, bang, kan? Haa, percuma. Rezeki, kak. Cadang nak order RM1. Jadi RM1 order? RM1. Haa, bagi genap kali RM5. Haa. Rezeki namanya. Haa, insyaAllah rezeki. Rasanya yang apa tu? Haa. Ada tu yang buat petai. Haa, ya, ya. Tahu bergedil. Haa. Rezeki, kak, ini, ya. Terima kasih banyak. Sama. Haa, ni kat sini pula, ya. Haa. Ni jalan-jalan saya makan tu. Haa, jalan-jalan makan. Ini penonton-penonton saya belanja. Okey. Terima kasih banyak, ya. Sama. Hari ni simpan duit, free. Oh, free. Haa, hari ni saja. Esok datang beli baru bayar. Haa. Hari ni penonton saya belanja. Oh. Haa. Lagi, boleh masuk lagi. Thank you. Yeah, free. Ha? Betul tak? Yeah, betul. Thank you. Thank you. Sos tamo sos. Sos tak payah. Tak payah. Thank you. Rezeki kita belanja ke semua, bang. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih, tuan. Bos kita? Bos kita ada dalam kereta. Lalu dia jam video yang pergilah. Belakang itulah. Ya. Yeah. Mana lagi? Mata mata sini. Semua tengok, ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Yeah. Assalamualaikum. Rezeki abang ni. Cadang berapa ringgit nak order? Bagi genap RM5 tak? YouTube channel ke? Ya, yeah, Asfar Badrul. Oh, Asfar Badrul. Biasa tengok? Yes, Asfar Badrul biasa tengok. Biasa dengar lah. Biasa dengar. Nanti kena tengok tu, bang. Support. Nanti kita suspect. Ya, yeah, free ni. Terima kasih, abang. Penonton-penonton saya belanja. Okay, ha. Kita dah subscribe, ya. Baik, terima kasih. Terima kasih subscribe, ya. Alright, bang. Assalamualaikum. Okey, kak. Kak, abang, ini percuma. Penonton saya belanja. Nak RM1? Nak RM1? Cadang nak? Ah, bagi RM5, kak. Bagi RM5. Campur balik, ya. Campur, eh. Ha. Kita nak bagi abang dan akak balik awal asyik ni. Oh. Ha. Okey, kak. Okey, bang. Percuma ini. Percuma. Assalamualaikum. Okey, bang. Ya, betul. Amin, insyaAllah. Baik, okay, bang. Free. Free hari ni je. Bagi RM5. Cadang nak RM2? Cadang nak RM2. Ha, bagi RM5, kak. Bagi poin makan. Penuh, abang, tu. Itu tanda ikhlas tu. Kerja tu. Okey, baik. Assalamualaikum. Ya. Betul, accountant tu tolong kira tu. Kak, bungkus RM5 lagi.
tu nak bagi tu apa orang yang buat kasut tu. Buat RM5. Kak nah. Free. RM5. Rezeki. Yeah. Penonton saya belanja. Okay. Thank you. Yeah. Hey, thank you. Serius. Yeah. Thank you. Sama. Cik nak cik rezeki. Cik. Ambil rezeki. Ada hamba Allah belanja. Ambil satu lagi. Okay, baik. Ada orang belanja kan, angkat. Keropok leko. Tak apa, makan. Tak habis, bawa balik. Okay, thank you. Ah, free. Kerja mana? Domino's. Ah, bagi RM10, bagi dia makan kawan-kawan dia. Bagi RM10. Rezeki hari ni. Bagi RM10. Makan tu biar puas orang kata kan. Okay, baik. Assalamualaikum. Nak yang tebal ke yang kanguk? Ini bagi RM5 bawa balik. Ramai orang kat rumah. Tiga orang. Cukup RM5 baik. Cukup tak cukup? Cukup. Baik. Kasihlah. Sama. Adik, hari ni simpan duit percuma. Okey kak. Assalamualaikum. Bagi RM5 kak. Bagi dia mau makan apa-apa eh. Okey. Goreng lagi. Rezeki. Sambil dukung anak pun boleh buat kerja bang eh. Baik. Betul. Cari rezeki ni jangan kira penat bang eh. Tambah untuk anak ada rezeki anak. Setiap anak yang Allah bagi mesti ada rezeki. Ni abang nak dapat anak sulung ni kan? Ya bang, sama je bang. InsyaAllah. Hai kak. Kak, hari ni rezeki akak percuma. Janganlah percuma. Ya, percuma. Dah ada orang bayar. Tanya abang tu, ada hamba Allah dah bayar kan? Ya. Amin. Ya, baik. Assalamualaikum. Bagi RM5 percuma. Akak tengah kerja ke tengah rehat? Tengah rehat. Dia kerja di mana? Dekat dalam ni. Oh, dalam ni? Ya. Ya? Hari ni free. Okay. Esok datang baru bayar. Ada orang tadi dia sudah beli, dia suruh kasih saja. Ambil je. Betul ni? Betul. Tak ada nak nipu je lah. Terima kasih. Ya, amin insyaAllah. Okey kak. Assalamualaikum. Salam. Uncle, hari ni duit simpan percuma. Saya mau bungkus bayar. Tak apa, bungkus pun boleh. Ha? Bungkus pun boleh. Orang bayar ni? Ada orang bayar. No. Saya sampai saja. Percuma. Dia tak lagu lah. Laju lah. Rezeki dia. Hai aunty, mari angkat percuma. Tiba-tiba ramai orang kan? Ya bang, semua ramai. YouTube. Okay, uncle tak makan banyak kot. Ni bagi aunty dengan uncle. Thank you. Okay. Berapa abang habis dah bang? Ada abang. Tiba-tiba ramai bang. Semua. Okay, sama. Thank you. Yeah, thank you. Orang tu yang hamba Tuhan nampak bagi baik kan. Ya. Betul. Betul tau. Ada duit kan, tak ada duit kan, ambil makan-makan kan. Berapa orang yang dia antara orang nombor satu beli. Customer pertama. Masa mula-mula buka dulu. Yes. Masuk mobil dulu. Allah Taala mesti bagi rahmat. Betul. Dengan you pun. Macam you pun. Salam. Baik, alhamdulillah. Allah, terima kasih bang. Ni bagi bungkus ni untuk abang ni RM5. Kemana cadang tu? Di bank. Sekejap bang. Rezeki. Nampak orang. Oh iya ke? Selalu di sebalik tabir. Kamera kat depan tak boleh masuk dalam. Okey bang, rezeki. Okey bang, macam banyak-banyak bang. Terima kasih sebab support video. Terbaik bang. Assalamualaikum. Laju ni. Alhamdulillah. Inilah rezeki ya. Sebab abang selalu bersedekah. Hari ni Allah hantar saya bantu abang. InsyaAllah rezeki. Rezeki. Okay, selamat. Last ni. Last kan? Last. Apa pun semput lah. Nak ambil ni? Free. Sama. Okay, makcik. Percuma. Ya? Ya, betul. Percuma. Order je berapa ringgit nak?
Campur boleh? Boleh campur. Boleh. Mudah-mudahan. Amin, amin. InsyaAllah. Okey. Cik. Sama. Free pun tak ada bening kot. Hari ni free kak. Cuma bagi RM5 sebab dia hari beli bagi RM5. Ha. Total 177. 177 eh. Ini ada 300. Baki tu abang kongsi. Kongsi berdua. Okey baik, jumpa lagi bang. Assalamualaikum. Tengoklah YouTube malam ni. Okey, terima kasih. Okey baik. Assalamualaikum.